the game. This is already on. My name is Nick. Ah, rank. Come on. Sanggup membeli ya. Apa kau pang singgit. Tujuh kan ni ah. Ben hero. Aku main ni. Amu main nak main kyo pen ke? Kalau nak main kamu duduk ni. Serius ah. Oi, aku ben apa tadi? Astaghfirullahaladzim. Aku ban apa tadi? Tak silap aku ban PA tadi. Aduh. Menangis lah. PA, weh. Ambil tu. Astaghfirullahaladzim. Ah, boleh. Okey ke? Aku ambil apa tadi? Astaghfirullahaladzim. Nah, demo nak main apa dua ekor? Dua orang. Anu offline. Aduh, baru nak main ni. Astaghfirullahaladzim. Main control. Hebat main control. Main control lover. My control lover. GG ya. Relax ah. Secret dah kalah kan Nick Maw. Secret VP pun dah boleh lawan dah Nick Maw. Semenjak dah tukar orang dah boleh lawan dah. Anak aku ambil apa? Silencer ke Mirimai? Mid one in Nikma. The Nikma. Apa dia? Mana dia? Mid one. Aku ingat my control tadi. Mahal. Aku sekarang tak tahu lah team apa. Tengok je. Aku tengok lah. Oi, aduh. Kelabap. Hong kayu. Gila bab. Ni ni tadi apa? Bab. Lagi gigi. Ada. Apa kalah?
Ya ambil rune dulu. Ni satu. Ni satu. Ada. GG lah. Dah ada Zeus. Alti aku lah. Macam tak ada function. Sekali. Sesekali ku rasa tarik. Saja. Dia ingat ada Ricky kot. Sesekali ku rasa teringin melewati. Habislah, ada copyright. Ada copyright. Isyang lah ambil kali kedua. Part 3. Zeus, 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 Zeus. Zeus macale. Jack. Lambat, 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 lambat. Dah. Go, go, go. Hey. Dah lah tu, kan copyright banyak ah. Oh, dah level 2 lah Joker. Dia main hack eh. Gila, sekong tak dapat pergi. Astaghfirullahaladzim. Apa hal ni? Tak ada perform. Mi celuk, mi celuk. Mi celuk, mi celuk. Belanjai. Aku ingat kan promosi ni tadi. Ada lagi kot. Wazir. Sian hari Khamis hari tu. Hari Khamis Rabu. Promosi tu RM4 je pun save. Sian promosi tu. Padahal RM4 je pun. Hai, work free pun tak nak. Jangan lupa like, share dan subscribe.
Eh, Ivonka main Sunstrike tau. Orang tati sikit. Oi. Oh, dah minit 4 ke. Ambil run, ambil run, ambil run. Joker hilang. Oh, dah ada lah. Stand. Astaghfirullahaladzim. Apa hal tak ada stand? Gua stand. Astaghfirullahaladzim. Tak apa lah. Balik lah. Tak kena hero. Kalau kena ni, alhamdulillah ha. Salamin smiley. As you wish. Go. Nice lah. Nice burger. Nice kacang. Oi, tolong ah. Oh, belah-belah tentu ah. Ada brand set. Belah-belah tentu ah. Salamene kumen. Salamene.
Tak tahu nak kabur lah. Selemenes main dia. Siapa? Enigma. Enigma. Enigma siap ada anak-anak lagi. Tak ada hati lagi ke? Aku ingat kan dah ada lah. Boleh gembeng. Ambil rune, ambil rune, ambil rune. Go, go. Ah, go. Wah, stun aku pun tak ada tadi. Tengok, what tak nak ambil. Tambah lagi satu. Nama halu lah meh. Mak. Astaghfirullahaladzim. Kenapa lah meh? Bunuh lah ni. Alti dia. Oi, tolong aku dulu. Okey, dah. Siapa yang cedek ke? Apa sikit? Tak stand ni pasti. Stand ni. Relax lo, relax brother, tak relax. Relax brother, relax. Nak go? Aku ulti tak ada.
Tik. Ambil ya. Astaghfirullahaladzim. Pagu lah. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim, apa abe? Kamu buat apa? Desuk. Ma. Awak tak boleh meh. Buat beli mie lu. Ada orang ni. Ni kat sini. Ame, naik sini ame. Ah tu. Ati ya. Astaghfirullahaladzim. Tak nak aku. Tak nak. Janganlah. Hui. Dah ada item ni. GG. Apa nak boleh balu kan? Apa yang nak ni malu kan? Gila, itu satu tahun tak dapat lagi. Jom gimmick lah. Pasal ada orang eh. Ni dia. Itu bukan dia. Dia kat belakang tu. Dia kat belakang. Dekat. Depan. Sanggup ke depan tu. Sedut lah mana eh. Go bottom. Nice lah me. Aduh, lasik tu. Ame. Weh.
Nasi tu astaghfirullahalazim. Apa dia? Azil. Alti tak ada pun. Ya, tu ada. Oh, nice. Ma, not nice. Not nice. Not nice. Dah, dah kena KS tu. Mana nak nice, eh? Not nice, not nice. Not nice. Mak ame. Betul nak nice ni ame. Dah belah. Astaghfirullahaladzim. Aku dah belah. Dia beli. Dah ada bling. Aku dah belah. Aduh. Astaghfirullahaladzim. Aku. Dah ada bling. Weh. Apa yang bagi dia first kill tu? Go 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 go. Woi, kena. Malah masuk. Nasib baik ni ok, for staff aku. Ha. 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 Boleh lah belanja air. Eh, apa hair pula air kosong? Mana boleh? Apa hair demo ni? Astaghfirullahaladzim. Orang dah baik-baik bela. Astaghfirullahaladzim. Orang dah baik-baik bela tadi. Eh, apa yang alti dia tu? Mana dia pergi tu? Aku tak faham. Oh.
Han tak ada hati, han dah tak ada hati balik. Mana aku pun dah sikit ni. Aduh, apa hell tak itu. Lepas tu letak situ pula. Aduh. Astaghfirullahaladzim. Aduh. Lawak ah. Babi apa dia ni? Eh, pergi bawah tu. Stand, stand, Fasil. Haa, tu dia. Stand dia dulu. Mak. Apa saya tak elak? Apa tak elak? Haa, ni pun Fasil. Astaghfirullahaladzim. Benda boleh elak. Ada. Lawak ah. Ah boleh elak oi. Ada. Gila ah. Gila babi eh. Pasti dah lah Amir tengah live. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Ah tak elak ni. Ah tak elak. Aduh. Aduh. Aku tak tahu. Tak boleh lah. Lawak ke lah. Astaghfirullahaladzim, ada. Loroh jantung aku. Lawa. Tunggu lah. Troll pun tak ada. Bila bye. Maria. Ame. Zuz. Apa hai tak Zuz ame. Balik. Fosta. Betul tak nak Fosta pun. Demo banyak walk yang sentri tu. Gila dia ni solo patut ah. Go ni Joker. WhatsApp. Joker je lah.
Ni. Meninggal. Aduh. Meninggal. Letak sentri dulu dah lah. Siapa letak dalam ni? Astaghfirullah. Astaghfirullah. Apa hell letak dalam tu? Patutlah creep tak ni. Tak keluar-keluar. Ah tu ada ni. Ada tu. Ambil bonti run, ambil bonti run. Boleh aku? Ah. Go. Ada ni. Go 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 go. Apa saya tak elak? Apa saya tak elak? Astaga. Boleh lepas. Tahu takut. Lepas. Apa yang tak elok. Dah dua kali dah. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Tak tahu nak kabur. Duduk belakang, duduk belakang. Dia tak nampak. Ah tak bawa deh. Aduh. Kamu duduk depan. Kamu bawa deh. Second ski, second ski. Dah belah, dah belah, dah belah, dah belah, belah, belah. Itu je mampu. Nak aku juga bawa deh. Ah, dia penat ah. Dah lah. Pro apa je ni? Pro mamba, mamba. Eh, ni ada. Eh, tolong ada. Ni lah. Eh, Zeus, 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 Zeus.
Altizus. Kozus. Kozus. No, Odeh tak nak bawa. Dah pakai dah tadi. Ya. Yeah. Sumpah tau. Astaghfirullahaladzim. Apa sih? Apa sih? Wih. Tak boleh. Ada Zeus. Ada Zeus. Kalau tidak boleh hari. Dah Zeus ada. Tak tahu nak kabur lah pasti. Aduh. Eh, start. Ni bagi dia chicken. Eh, katak silap. Katak ada. Silap chicken ni seorang saman. Oh, pedih. Alti dulu. Tekan blackmail. Ah. Bawa dah lah. Tengok, dah tak bawa. Tengok. Stand. Sedut dia nyamuk. Mati. Sedut ke. Nasib baik dia sentry. Ambil ni, run. Cik, dia bawa dah ke. Aduh. Benda boleh menang ke? Tunggu troll ni ada BKB lagi sedap. Nasib baik kata. Apa benda ni? Lambat sangat attack lah. Ada. Ah. Go. Sentry. Astaghfirullahaladzim. Come. Eh, ambil ni. Astaghfirullahaladzim. Pedih sial.
Silap ah. Apa hal aku duduk sebelah Amir? patut duduk luar ni. Ada lah orang tu kata. Gagu. Kena. Ame ambil BKB pula. Ha. Tapi itulah nak buang apa? Jap. Apa lagi tu? Ampas balik. Pada elok eh, dah ada ni. Okey dah. Eh, tak payah. Relax tu. Apa dust tu letak bawah. Biar bawa tu. Aku tak ada bye bag. Eh, go lah. Eh, siapa ada TP? Siapa ada TP pergi meet? Tu top lagi seorang. Siapa ada TP? Okey. Go. Ah, relax lah. Amir, yang pakai item ni, Amir. Yang slot ni. Ambil ni, ambil aku punya, Amir. Ambil yang aku punya, Amir. Nah, Amir. Ha, go. Eh, ada hati je. Nah, Amir. Pakai yang tu. Yang bawah tu. Dah. Balik, aku terpaksa balik lah. Balik lah, Fazi. Hang buang mana? Hang drop ke? Oh Tuhan. Mengapa kini, di mana kini kau berada? Jangan biarkan diriku. Aduh. Fazi, baik apa kaya ni Fazi? Nak Fazi? Yang itu hang buang? Ha. Mana hang banyak kau tahu? Boleh lah buang tu. Weh, ramai orang motor mau belah lah. Astaghfirullahaladzim. Weh. Aduh. Apa hei?
Apa eh? Apa he? Apa he? Ah. Nah, apa he? Tekan. Go go go. Gagoh gagohkan diri. Ada alti ke? Tak ada kan? Lah, aku nak ambil ah. Nah. Go go go. Mana ada? Dia dah bling ah. Gila bye. Gila bye. Go lah. Balik lah. Baliklah Fazil, balik Fazil, Amir balik Fazil, Amir balik. Apa hai duduk jalan straight? Nak mampu eh ke? Oi, balik. Oi. Balik region dulu, balik region dulu. Buyback ada ke pun? Dah go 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 go. Lah apa eh tak khabar. Nice. Ame halti. Halti dia ni. Oh nice. Nice. Well play play. Fazil cepat Fazil. Oh nak push ni. Yalah. Ah. Uyo. Roslan. Roslan, Roslan. Nania 5. Roslan, Roslan. Nania 5. Roslan, Roslan. Nania 5. Roslan, Roslan. Go, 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 go. Go, go. Eh, ada orang. Nice. Nice. Amir, hantarkan BKB, Amir. Roslan, Roslan. Oh, menang oi. Apa? Jangan mati sudah. Oi, duduk belakang. Oi.
Amir, what Amir? Eh, what pula? Bodoh. Aku dah dalam hati. Gampang duduk kat Meteor. Gampang duduk kat Meteor. Astaghfirullah. Haram je. Nasib baik tak mati. Nak mega juga. Rahmat mega. Rahmat mega. Gila. Rahmat mega tu. Mak duduk duduk acon je. Astaghfirullahaladzim. Oh, aku ada satu. Jauh nampak ni. Ya, ah tu. Ah. Ah step. Ha. Ah. Mah jauh. Jauh nampak. Mana duduk balance ni? Kalau macam ni kita main 3 jam eh?